Assalamualaikum dan selamat pagi kelas. Dalam video ini kita akan sediakan elemen yang seterusnya, iaitu kalau kita lihat sistem kita yang telah selesai, telah siap, kita akan buat invoice. Kalau anda recall tadi kita telah buat sale, kita telah buat sale form seperti ini. Namun begitu, sale form ini ialah borang untuk di di key in oleh user kita, iaitu materials handler. Tetapi ini juga dengan melalui borang ini juga sebenarnya kita boleh hasilkan invoice, kerana detailnya adalah sama. Mungkin ada sedikit maklumat tambahan kita hendak masukkan ke dalam invoice. Jadi sebenarnya sale entry ini kita boleh gunakan untuk menghasilkan invoice. Cuma sedikit perbezaan, iaitu kalau kita lihat di dalam kita lihat balik di dalam sale form, kita untuk invoice biasanya kita akan ada masukkan jumlah nilai invoice di bawah di bawah extension ini. Jadi kita ada satu jumlah total di sini, okay? Dan total ini kita akan lakukan menggunakan query secara spesifiknya query make table. Tujuannya ialah dengan query ini dia akan menghasilkan satu jadual tambahan di dalam objek tables, dan ini adalah satu jadual sementara. Dengan jadual sementara ini kita boleh dapatkan data di dalam mana-mana objek-objek lain. Jadi bila dengan kita lakukan invoice query tersebut, kita lakukan invoice total query tersebut, kita boleh gunakannya dalam menghasilkan laporan lain. Berbanding dengan kalau kita buat calculation di dalam borang ini semata-mata, maka calculation itu tidaklah disimpan di tempat lain. Okey, jadi pertama yang kita akan buat sebelum kita bina invoice-nya ialah kita akan buat query. Jadi kita pergi kepada query, kita klik query di query design. Kemudian kita masukkan query sale line item, sale line item query. Okey. Jadi di sini kita ada maklumat berkenaan dengan setiap item yang dijual. Jadi kita klik, kita akan masukkan di sini di dalam criteria pane ini. Kita masukkan invoice ID dan inventory line extension. Sebenarnya nama yang lebih sesuai untuk ini ialah invoice line extension. Namun begitu, saya telah melakukan sedikit kesilapan. Namun begitu, tak apa, untuk buat masa ni kita abaikanlah. Tapi kita perlu ingat nama ini, inventory line item ini, line extension. Dia sebenarnya menggambarkan setiap inventory yang berada di dalam borang sale, di dalam jadual sale inventory. Okay. Apabila kita dah buat ini, maka kita pun akan kita akan kira total untuk inventory, ataupun kita akan kira total untuk invoice line item, line extension ini. Kita akan lakukan di sini. Jadi kita perlu klik button total untuk kita menunjukkan row total.
iaitu row total ini akan keluar bila kita klik total di sini. Kemudian kita ingin sumkan, kita ingin jumlahkan, kita ingin jumlahkan jadi okey, di sini pun saya bukan inventory ID yang kita nak masukkan di sini, tetapi invoice ID, kerana kita nak sort, kita nak tunjukkan resultnya berdasarkan invoice bukan berdasarkan inventory. Jadi kita klik inventory ID dan kita kekalkan group by untuk menunjukkan bahawa result kita akan di result extension akan dijumlahkan berdasarkan invoice. Jadi kita biar invoice ID kita letakkan sebagai group by, dan inventory atau invoice line extension kita akan jadikan dia sum. Okay. Dan ini kita kita di property sheet di sini kita letaklah caption dia untuk nyatakan ini adalah total. Walaupun inventory line extension dia telah ada caption, mungkin dia telah ada captionnya, tetapi bila kita lakukan sum, kita perlu letakkan caption baru, iaitu total. Kemudian kita kita save, dan ini kita save sebagai sum of sale line extension by invoice. Jadi query ni tujuannya ialah untuk menenaraikan jumlah sale line extension, iaitu dia akan jumlahkan line extension ini, dia akan jumlahkan dan dia akan jumlahkan mengikut invoice. Jadi sebab itu dia kata sum of sale line extensions by invoice. Okay, baik. Kita boleh cuba run. Jadi ini, jadi kita lihat sekarang dia susun mengikut invoice 100,001, 100,002 dan seterusnya, dan dia telah jumlahkan dari segi invoice-nya. Kita kembali kepada design view. Kalau kita ingin lakukan the sum ini supaya dia dah 2 digit, tadi kita lihat dia tidak ada decimal. Untuk kita wujudkan decimal, kita boleh pergi pada design view dan kita highlight di sini. Ya, di property sheet, di decimal places kita letakkan 2. Apabila kita run, kita dapati dia dah ada decimal place. Kembali kepada design view. Okay. Dan kita save semula. Sekarang apa yang kita ingin buat ialah kita nak menjadikan output daripada query ini akan menghasilkan jadual tambahan di dalam senarai-senarai jadual. Okay. Jadi untuk itu kita akan buat yang ini dipanggil make table query. Okey, satu query yang akan menghasilkan jadual. Jadi kita klik di query type ni. Sekarang ni by default dia letak select, dia adalah select query. Kita nak jadikan dia sebagai make table query. Jadi kita klik ini. Dan kita namakan table yang akan dihasilkan itu sebagai sum of sale line items line extensions by invoice table. Dan kita akan save ke atas current database. Kita klik OK. Okay, sekarang dia dah highlight kepada make table. Kemudian kita akan masukkan kriteria, sebab apabila
apabila query ini dibuat, dia akan mengira jumlah untuk kesemua inventory yang ada, kesemua invoice yang ada, dan dia akan menghasilkan jadual baru yang bernama sum of sale line extension by invoice table tadi. Namun begitu, kita pada satu-satu masa kita hanya memerlukan jumlah untuk invoice invoice period yang tertentu sahaja, bukan keseluruhan invoice. Bermakna kalau organisasi dah ada 10 tahun urus niaga, kita tidak mahu menghasilkan mengira jumlah untuk 10 tahun. Namun begitu, kita perlu hanya untuk tempoh yang kita ingin report sahaja. Oleh itu, kita akan buat satu medan untuk kita jadikan sebagai parameter untuk memilih tempoh yang kita ingin generate output. Okay, jadi kita pergi kepada di sini. Kita pergi kepada invoice ID dan kita letakkan kriteria, iaitu dia akan pilih invoice yang tertentu sahaja. Jadi kita type between, ini untuk menyatakan bahawa invoice yang dipilih adalah antara, between, dan nama variable yang kita akan masukkan di sini ialah first invoice. Ini adalah nama variable ini adalah arbitrary sahaja. Namun begitu, pengguna akan diminta memasukkan maklumat untuk first invoice ini dan juga last invoice. Okay, jadi kalau kita run, bila kita run, dia akan tanya apakah first invoice yang kita ingin masukkan. Jadi kita boleh cuba, katakan kita masukkan 100,008, dan bila kita klik OK, dia akan tanya last invoice pula, iaitu kita cuba 100,023, klik OK, dia akan menghasilkan satu jadual yang mengandungi beberapa rekod tertentu. Kalau kita jadi nampak sekarang di dalam table sudah ada satu table yang bernama sum of sale line extensions by invoice, iaitu datangnya daripada make table query yang kita baru buat ini. Kalau kita double click jadual itu, kita akan lihat invoice ID yang dikeluarkan hanya daripada 100,008 sehingga 100,023, kerana di dalam query tersebut kita telah letakkan kriteria. Okay, jadi kita save ini.